sangat alpaka. Suka sangat. Kalau let's say tempat pertama tak jumpa, mereka akan cuba cari sampai kita dapat. Ni kena kan? Minta Mama, Finland, Sweden. So excited. Hopefully lah. Excited. Okey, standby. 1, 2, 3. Me time Mama Picture! Ambil 3 pasang untuk kita 3 orang. Untuk keselamatan kita. Benda ni gelap-gelap pun boleh nampak. Malam ni kan kita nak tengok tu. Orang realis kan. Jadi pakai je lah. Hari terakhir Me Time Mama di Finland. Fiza bersungguh-sungguh mahu kami mencuba pakai tali keselamatan reflektif ini yang membantu orang melihat antara satu sama lain pada waktu malam. Nanti dah sampai sana. Alah, kan. Aryu tak nak. Kita macam boy band. Boy band? Apa ni? Degil. Fiza tiba-tiba berdrama. Seperti kami, dia sebenarnya teruja dengan aktiviti malam ini untuk melihat aurora borealis. Namun, saya dan Cass enggan kerana kami nampak lucu. Bawa bertendang, Sista. Biar I lari. Biar I keseorangan. Jangan kejar I. Jangan. You jangan harap. Pergi. Pergi. Sementara menunggu waktu malam, kami penuhi dengan pelbagai aktiviti sepanjang hari. Tuan, 8 pagi. Gelap macam ni. Kita keluar ni bukan subuh tau. Dah 8.30. 8 lebih. Pagi-pagi ni kita tak nak lepaskan peluang kan. Dah nak balik. So, hari ni kita pergi cari Souvenir. Pada awal pagi, tentulah kebanyakan kedai masih tutup. Tetapi ada satu tempat yang sudah dibuka. Supermarket mana Kak Fiza? Where are you? Halo. Dekat supermarket Finland. Cendera hati yang murah boleh didapatkan di pasar raya. Untuk barangan makanan, periksa dahulu label bahan-bahannya ya. Mash, coconut powder, buttermilk powder, wheat flour, cornstarch, emulsifier. Masih payah itulah yang tahu. Is it soya? Soya Soya. Itu yang safe. Sunflower oil, salt. Actually, kalau kita pergi negeri orang kan, benda-benda yang mereka ada dekat negeri mereka tu tak ada tau. Khas dari Finland kan? Oh, Yeah. local brand. Tak boleh dapat mana-mana lagi tau. As simple as sekotak teh. Cantik tau. And it's something that you cannot buy. Sebab dia ada tulis itu, Finland best tea atau made in Finland, something like that. Itu pun dah bermakna. I nampak benda yang nak beli. Apa? Sure. Mana? Apa? Saya telah pun tanyakan pada pihak tim penerbit, boleh tak saya beli? Saya dapat Atin juga Cass tengok saya macam tanyakan pada pihak cameraman. Cameraman kata, boleh lah. Saya tak tahu kalau boleh bawa tak. Ni. Coklat-coklat kan. Saya nampak ni slip. Lah. Abang tu nak beli sis. Daripada banyak-banyak benda, Fiza nak beli kereta luncur. Dia lupakah bagasi kabin ada hadnya? Baggage lah. Tapi ini kalau dekat sini, dia main atas snow. Tapi yang ni, I rasa nak main atas pasir. Dekat Pasir Ris Beach ke, East Coast Beach ke. Tapi kita kata crack. Sebab I tahu dia kuat. Tapi tak apa, saya tanyakan pada pihak producer. Kalau I kena marah dengan... You're serious? I'm serious. Wow, okay. Saya kata producer, sorry, saya nak beli sangat selai ni. Harga dia sekian. Rasa-rasa saya beli sekarang ke saya beli online? Dia kata, online lah. Di kedai cendera hati pula, Ati sibuk mencari barang mainan kerana sudah berjanji hendak belikan mainan untuk anak-anaknya. Alah, mainan lah. Aduh.
Sebenarnya waktu saya ambil semua barang-barang tu saya tak fikir sangat tentang harga. Sebab pada saya lebih pentingkan lebih bermakna cenderahati untuk orang-orang yang saya sayangi. Tapi bila saya dah buat calculation saya tengok, mahal ya euro. Dia boleh jadi macam-macam ha. Saya suka sangat benda-benda macam gini. Jadi saya happy. Setakat beli t-shirt satu, satu reindeer soft toy, magnet maybe about 2-3 gitu dengan keychain maybe 3. Berapa? 200 lebih sing. Okeylah. Wah tadi. Yang mana? Selepas membeli buah tangan, kami ke satu spot ikonik yang wajib disinggah apabila berada di sini untuk menjejakkan kaki di garisan paling terkenal di bumi utara, Arctic Circle. Sebenarnya di Finland ni, Mama itu pergi tak ramai orang. Tapi di Santa's Village ni, punyalah ramai para pelancong dari seluruh dunia. Terutamanya yang mana tak? Di Arctic Circle line tu. Circle lah ni. Ni apa? A line of which the sun never sets for at least one day sama. Macam motor musim panas tu, matahari langsung tak terbenam. Waktu sejuk, winter, matahari langsung tak naik. tak naik. Interesting Memang tradisi pelancong untuk melintas atau melompat garisan Arktik di sini sebab ia simbolik menandakan secara rasmi sudah memasuki kawasan Arktik. Ia hanyalah aktiviti yang ikonik dibuat sebagai kenangan. 1, 2, 3. Ikut je orang. Tempat ini mempunyai penstriman langsung untuk mempamerkan kampung tersebut serta pengalaman melintasi garisan Arktik kepada penonton di seluruh dunia. Para pelancong sering melambai atau membuat panggilan kepada keluarga supaya mereka dapat menonton secara langsung dalam talian. Kami dapat menelpon keluarga kita untuk kongsi kenangan tu kan. Ya, betul. Walaupun Zia tak faham, tak apalah cakap je ni. Arctic Circle. Hello anak ibu sayang. Sejuk. Minus 19. Cepatlah. Korang tahu tak? I dengar kat sini ada alpaka, ada reindeer, ada kambing. Saya tak biasa sang. Patutnya kita pergi tengok dorang dulu. Ni semua macam mana? Tak ya, dah kita gairah nak beli souvenir. Betul. Tak apa. Aku tanya. Sorry. Tak beg kat tepi sikit. Agaknya boleh lah. Boleh je lah. Okay, boleh lah. Tolong kat sini ke baik-baik. Macam budak lah kita ni. Kan? Hi, what's your name? My name is Ria. Are you ready to go? Yes! Let's go! Apabila masuk ke Taman Haiwan Ternakan, kami pasti anak-anak juga rasa seronok jika mereka ada di sini. Terdapat beberapa haiwan seperti rusa kutub, alpaka dan kambing biri-biri. Toivo. Toivo? It means hope. Oh! Yes. And the second one is taito. Taito. That means skill. Skill. Yes. But the type of breed, what are they? Vuohi. So, is that a spelling? Oh, yeah. Oh, It is. which one is Toivo? Let me see. The handsome one. Toivo. Oh, there. That one. Oh, Toivo. Toivo. Toivo, Hi, sini. Toivo. Actually, taito. Oh, Toivo is like Inside. inside. Oh. Is there a reason why we can't feed moss to them? Oh, yes, because the moss, it's not natural food for the sheep. I see. Only for the reindeer. I see. That's why we can only feed leaves. Kau tengok. Dia tengah tunggu. Ini saya. Dan dia comel sebab bila pertama kali kami ditemukan dengan alpaka kita nampak alpaka dia bertiga tengah tunggu kami. Macam bestie bertemu bestie. Betul. Tadi saya tengok orang macam dia kenal kau. Aku nak nangis because I love alpacas. I didn't get to do this in Australia.
bila saya bawa anak saya ke Australia, kami tak ada kesempatan untuk berjumpa dengan alpaka kan. Jadi saya rasa sedikit terkilan. Can I help? Nak bangga untuk dia. Yes. Dia nak maafkan kau? Nak makan. Sebagai hadiah lah. Jadi saya macam happynya. Saya rasa macam anak-anak, kalau anak-anak saya ada, lagi saya bahagia. Comel betul lah Fana ni. Oh. Hati rasa gembira. Anak baka Australia tak dapat bawa ke sini. I suka sangat alpaka. Suka sangat. Besties. Macam budak kecil. Selesai berkenalan dengan alpaka masing-masing, tiba masanya untuk bawa alpaka-alpaka ini berjalan-jalan. Besties. Tok, tengok sini. Dia tak nak tengok aku. Bolehlah pinjam. Ada tunggu. Berarti tunggu. Kejap. Laju juga. Kejap. Laju jadi Oh, Suran. Urmas, tunggu Urmas. Halo. Sama ibu. Me Time Mama terus menikmati keindahan putih salji bersia-sia dengan alpaka-alpaka yang jinak sekali. Ria, let's go there. Shall we? Dan saya suka sebab macam pet. Macam pelihara kan, haiwan pelihara Kita gitu. dapat pegang. Kan dapat pegang, dapat jalan. Macam, ni saya punya. Ada. Tempat ni besar sangat lah. I nak pergi seorang-seorang lah. Anak tadi dia. Tanya dia dulu, jangan sembarang. Is it okay if I bring Alberti alone into the park? Fortunately, no. Because alpacas, they're pack animals. Yes. They always need friend with them. Macam kita lah. Me Time Mama. Yeah, that's why they feel safe. Okay, let's go. Let's go together. Let's go, bestie. Oh, pengalaman kami. Dia macam dia kembalikan semangat kebudak-budakan. Sebab ni aktiviti selalunya kita akan untuk anak-anak je. Ya. Tak apalah. You main je lah. Saya akan serahkan anak-anak saya. Tapi kali ini kami bertiga dapat menghidupkan semula. Macam mana semangat ke anak-anak kami. Can you help us take a photo together? Of course. Okay. Tuan Anin. Ni. Kita gambar raya. Gambar raya seorang dia kata. Ni tengok anak aku. Duduk je dengan orang. Tersedia je kalau keluarga. Kita je family shot. Smile. Boleh nampak tak? Salah. Kita yang paling diam kat sini, duduk ke depan Kita kat sini, jangan diam aja. Dia good boy. Tapi dia gel kau. Dia gel. What? Depan sikit nak. Depan sikit nak. Depan sikit. Mak nak ambil gambar ni. Tak nampak mak. I'm just curious. How old is Verna? 5. 5. What's the lifespan of an alpaca? It's like 20 years. Oh, so he's still a baby. Yes. Tahun 20 tahun. Tapi dia umur 5 tahun. Oh, baby. Aktiviti yang santai ini bagai mencerminkan hubungan kami yang erat dan rasa berat hati untuk berpisah di penghujung percutian ini. Tangan aku dah beku dah. I rasa boleh panaskan air tau. Boleh. Alah tu. Ria, come here. Come join us. We are heating up our frozen fingers. Understandable. Assignment to us this. Yeah. When you're frozen, we heat up our bodies by doing this. Chapa, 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 chapa. Chapa, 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 chapa. Chapa, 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 chapa. Asal aku punya cak gini ya? Itulah. Tak sih. Jam. Pada waktu malam, kami ke perkampungan Senza ini sekali lagi kerana diberitahu ia menjadi lebih majis lagi.
Nak pergi Sabrina. Korang tengok. Tak lama lagi kan kita nak balik Wah. Tengok tu. Jauh juga Singapura ni, wow, 9,395 kilometer. Jauhnya kita dari anak-anak suami kita Betul. I rasa macam excited sebab kita kalau nak jumpa anak sangat. Of course, sedih. Nak tinggal tempat magical ni Tapi wait. Apa? Bukan ni post office? Post office. Apa kata kita tulis postcard untuk anak-anak kita? Macam, Ibu love and miss you so much. Idea menarik. Selain membeli cenderahati, kami juga boleh menulis dan menyimpan kenangan melalui postcard. Lagipun, bilakah kali terakhir menghantar postcard, kan? Tak boleh kat situ kan? Share lah apa tulis. Private lah, Alah, tak ada perlu sangat. Share lah. Lang-lang tulis tu. Syuk last kita send postcard. Tak send lah dulu masa kecil-kecil dah buat postcard. Mak cakap tulis something, I tulis lah. I actually rasa macam very special sebab I tak pernah tulis surat untuk anak-anak I. And it's special because sekarang anak I 3. So, Aula takkan dapat faham. But it's okay. I share dulu, okay? Okay, I kata yang teristimewa untuk Hayan, Aula dan Awsam and Ayah. Masuklah husband juga. Ibu rindu semua sangat di Finland. Serta aktiviti yang ibu buat, ibu akan teringatkan Awsam dan Hayan. Bila ibu lihat Northern Lights, ibu teringatkan Ayah yang nak sangat tengok. Satu hari nanti kami sekeluarga akan ke Finland sama-sama. Okey? Kes pula. Hai Zia, anak Mama. Mama rindu you. Hai Papa, Mama rindu sangat. Bila Zia dah besar, kami datang sini untuk main dengan salji, minum coklat dan tengok Northern Lights. Tak sabar nak balik. Rainbow, matahari, kucing. I lukis lah sebab Zia suka lukis. Ya, tu je. Okey. Hati. Korang tulis untuk suami sekali Masukkan dia. Aku tu anak je. Okey Suami mesej je. Ya, faham. Kepada anak-anak Mami. Satu hari nanti, Mami harap kita dapat melihat Northern Lights bersama sebagai satu keluarga. Tu Daddy termasuklah kan? Betul. Mami love you all so much. Study hard. Love, Mami. Aduh. Jomlah, kita masukkanlah. Postcard untuk keluarga yang kami hantar baru sahaja dipost, namun setibanya di kabin, kami menerima satu kejutan. Sepucut surat seorang. Halo. Selamat hari Ibu. Hello dear. Harap you tengah menikmati masa di sana dan masih teringatkan kami di rumah. This is from my husband. I thought it was from you. Kami sentiasa fikirkan Mami setiap hari. You beri kami begitu banyak kasih sayang, kekuatan dan pengorbanan. Tanpa you, takkan wujud kami dan pastinya takkan ada Tizers. I harap perjalanan ni memberi apa yang you perlukan. Ilmu, pengalaman dan ruang untuk diri sendiri. Walaupun terpaksa berjauhan dengan kami buat seketika. Tak terpaksa sangatlah, but okey. Kami di sini baik-baik saja. Tapi sejujurnya, rumah terasa berbeza tanpa you. Setiap hari, anak-anak asyik bertanya, is Mami coming home today? Dan itu betul-betul buat kita sedar betapa kami semua sangat rindukan Mami. Bedek saya. Bila telefon tak cakap pun. Dan kami sedang mengira hari untuk dapat peluk you semula. Jumpa tak lama lagi dalam berapa hari. Love you always, The Syamis. Bila terima surat ni, I don't think I'm going to cry, okay? Okay, I'm going to read it, Apa khabar? Tak rindu I ke? I tahu you sangat rindukan anak-anak.
Terutama sekali Aula. Kita semua pun rindukan awak juga. Awsam tanya, bila ibu coming back? Mungkin sebab sarapan yang ayah disiapkan sebelum ke sekolah tak seperti ibu punya level ala-ala kafe, dia kata. Hayan sangat-sangat membantu untuk tengok-tengokkan Aula bila I tengah buat live malam seram. Aula bangun pukul 2-3 pagi. Cari you. Dia sebut, Bu. Yelah, you kan bestie dia. I cakap pada anak-anak, Ibu is pursuing her best. I tahu minat you terhadap hosting sangat mendalam. Seperti sayang I pada you. Gitu. I akan cuba bertahan. Kalau I tak boleh juga, I ada tim Pasir Ris. Tim mak bapak I. Tim mak bapak adik-beradik I. I'm very so happy and I'm so proud of you. Jaga diri you and I love you. We love you. From Ayah, Awsam, Hayan and Aula. Love, love, love. Pai, isteriku, cintaku padamu ibarat wifi rumah. Sejak bila kau komedi? Bila Mama ada, hidup laju dan bahagia. Bila Mama merajuk, terus no connection. Mama adalah my pillar of strength, love and happiness dalam hidup Papa. Mama adalah ibu yang hebat, teman yang setia. Dan pasangan hidup yang luar biasa. Papa tak dapat bayangkan hidup Papa tanpa Mama. Terima kasih kerana sentiasa sabar melayan perangai Papa yang suka makan tapi malas basuh pinggan. Suka plan tapi sometimes tak menjadi. Mama bukan sekadar isteriku, Mama juga pengurus rumah. Chef of makanan Zia. Our daughter yang Papa tahu Mama rindu tu sangat-sangat lebih dari Papa. Dan juga sometimes my spokesperson because of my shyness. Jika cinta ini adalah drama, Papa janji untuk jadi hero yang setia. Walaupun kadang-kadang hero ni lembab sikit dan kuat makan. Papa mungkin tak romantik macam di dalam novel. Tapi Papa ikhlas sayang pada Mama. Dari hujung rambut sampai ke hujung kaki. Papa berjanji akan selalu ada untuk Mama. Support and love you more sampai bila-bila. Akhir kata, just want you to know that Papa akan terus mencintaimu hari ini, esok dan selamanya. Walaupun sometimes Mama habiskan makanan tanpa beri Papa sedikit sebab terlalu sedap dan lapar. Dengan penuh cinta, rindu dan sedikit kelakar. Suamimu yang sentiasa menyayangimu. Not forgetting Zia who misses you a lot. Selamat pergi, selamat kembali di sisi keluarga tersayang. We love you. Apalah ni? Dia kelakar, aku suka. Dia kelakar. Dia kelakar. Oh, you the Wi-Fi. So let's stay connected. But baby, I love you, girl. I love you more. And we're gonna try to drive totally west, all the way to Sweden. Oh,
Ni kira kan minta Mama Finland, Sweden. Masih ingat malam pertama kami di sini? Kami sangka kami nampak Northern Lights atau cahaya utara. Rupa-rupanya cuma cahaya bandar. Malam ini kami teruja untuk aktiviti seterusnya, memburu Northern Lights atau nama saintifiknya Aurora Borealis. So what's the plan right now? First, we're gonna try to find some clear sky. We use some application for the weather forecasts, and then we're gonna drive outside of the city center. But as you can see now, we're already see some stars. So it's promising. Actually, to be honest, I memang nak... Okay, itu bagi saya, that is the ultimate. Harap-harap jumpa lah. It's a risky thing. Pasal kadang-kadang kita tak tahu awan tu cover cahaya tu ke tidak. Tapi Fenomena menakjubkan ini berlaku apabila tenaga daripada matahari bertembung dengan atmosfera bumi berhampiran kutub utara dan selatan, lalu menghasilkan cahaya indah di langit. Mention, you said that it's gonna be like a long ride out, but why are we stopping here? So we stopped now just outside of Rovaniemi to see how the weather look like. So we're looking for stars in the sky. So if you want to see the Northern Light, you need many stars. So at the moment, if you look around you, we see just a few. There's one there, we can see the moon. Yes. But I would say there's not enough here. So we're gonna have to try and find another spot for that. what's the plan now? Do we just stay here or are we going to... No, so we're gonna move, All right. go to a different place, and we're gonna try to drive totally west. Go all the way to Sweden. Oh! Because when I'm looking at the live camera, it looks quite cloudy, except in the west part of Finland. So we're gonna drive all the way there. Towards Sweden. Towards Sweden. How long is the journey to Sweden? Or it can be a good 45 minutes, 1 hour, or even more. I never bring my passport, you know. You don't need your passport. It will be fine. They know we're coming every evening to see the Northern Lights, so it's okay. Let's go back in the car. Sweden eh? Ya, aku okey je. Kau nak slow mo pergi Sweden sangat kan? Betul-betul kita pergi Sweden. I call my husband lah cakap kita boleh balik. Kenapa? Jangan ya. Dia cakap 1 jam aja. Sweden. Ni kira kan minta Mama Finland, Sweden. Makin kami teruja disebabkan kedudukannya yang berdekatan, pelancong di Finland kadang-kadang perlu menyeberang ke Sweden untuk melihat aurora. Quintin, what is an app or website that you use to find out where is the best place to go tonight to watch Northern Lights? The first thing I'm using is the Finnish Meteorological Institute, is to check the weather forecasts. I'm also using an application called Aurora Webcam. You can find online on your phone. Anyone can use. And it shows a lot of cameras anywhere in Finland and Lapland and Sweden. Sometimes it can be a little bit more tricky. If it's cloudy in Rovaniemi, then sometimes you have to drive a little bit more. It can be 30 minutes, 1 hour, 2 hours. But you can go all the way to like 6 hours. All the way to Sweden and Norway. Tapi saya juga dapat tahu di sini oleh kawan-kawan bahawa mencari Northern Lights ni macam mencari macam going on a hunt. Ada perlu kejar-kejar. Kalau let's say tempat pertama tak jumpa, mereka akan cuba cari. Best je. Sampai kita dapat. So excited. Hopefully Boleh lah. Oh, come guys. Come fast. Start to be up there. We need to turn off all the lights. Let's walk a little bit more back there. Come a little bit more this way so we have a better view. Somewhere here, yeah. So as you can see now we changed, we're not in Sweden. We actually went back in Finland, northeast of Rovaniemi. We're in Vikkajärvi. Okay. The reason for that, as you can see above your head, we can see some stars. Ketika kami berada di sini, cahaya aurora kelihatan namun agak samar. Sebenarnya, ia bergantung pada intensiti.
ada aurora yang tidak dapat dilihat dengan jelas oleh mata kasar. So now it's not really strong, but it can be stronger in one time. But you cannot see it in videos, only in photos, yeah? In photos now, it will be easier to take because they are not that strong. Maybe later we get stronger one, but with the phone now, it will be harder to take in videos. Why is it that we can only see the lights through the phone? The human eye is not made to see in the darkness. So now we're looking at the light in the sky, and the sky is mostly dark. Yeah. So if the light is not that strong, your brain, the human brain, is not going to be able to show you the colors. With the camera, I can tell the camera, okay, show me some green, and it's going to make me look for the green. And then on the picture, it will be easier to see. Wow. With the camera, I can also play with some parameters. We call time exposure. So when I'm taking a pictures, from now, the camera is taking all the lights and it put everything in one picture. So then when I look at the camera, we can see the colors much better. Yeah. Okay, actually kan dia kata, bila kita permulaan tu kan dia kata, jom kita ke arah Sweden. Sebab ke arah Sweden tu berarti the sky is clearer. So kita tengah driving, sekali langit dekat daerah apa tu? Ke arah Sweden tu dah makin banyak awan. So itu yang kita buat, kita detour balik ke Rovaniemi dan kini ke kawasan arah Russia pula sekarang ni. Tapi kalau kita tengok di sini, langit di sini banyak sangat bintang. Adakah ada kemungkinan untuk kita nampak Northern Lights di kawasan bintang ni? Dia kata berkemungkinan kalau kita tunggu untuk bergerak ke sana dapat mengelilingi langit. So banyak macam lebih tinggi mah. Let's go on the lake, in the middle of the lake there. So we can see a little bit better. Okay, let's do Come all together. All together. Do you think we get to see the red one? Oh, this is Mother Nature. Maybe not. Kami masih ingat lagi betapa gerun untuk berjalan di atas tasik beku pada hari pertama di sini. Tetapi kali ini nampak macam sudah terbiasa, tidak lagi berasa takut. Tak bertahan. Hari-hari ni juga glove ni dia tak boleh function. Tak rasa jari-jari jatuh ke daripada tangan I kan? Cuaca yang teramat sejuk membuat kami menggigil dan kulit kami kebas. Tak apa. Selalunya tangan I ni kalau tak rasa I dah panik kan. Hari ni kalau jari I terjatuh pun pengalaman ni sangat mahal lah. Betul. Ni, pipi I macam I dah tak boleh rasa muka I. Tengok macam mana I cakap ni. Sebenarnya tadi I tak tahu you berdua. Tadi sebelum kita keluar kereta tu I nampak cuaca ataupun suhu minus 27. Sebab tu kita terlalu sejuk. Tapi I tak nak kasih awal ni. Inilah. Tak ada, okey. Because now it starts to be quite foggy, so if we move, we can find a better spot so we can see them better. Should we do now? Let's move. So the plan is to move now. Yes. Okay. Let's go again. Let's go. Let's move now. Dah tak sabar. We're gonna stop in 1 minute. Kami menuju ke lokasi ketiga dengan harapan dapat melihat aurora dengan lebih jelas. Terus terang, perasaan kami agak gusar apabila mengetahui ada pengunjung yang pulang dengan perasaan hampa kerana tidak dapat melihat langsung cahaya aurora. We're gonna stop in 1 minute. Oh, come guys. Come. Look above your head. I see it! It's moving! Oh, there. Oh my god.
That's a baby Northern Light, I would say. gosh, look at the baby. It's big to us. Banyak ah. See, it's all for them. Above the head. Wah. It's coming out more and more. Itulah. This way. Oh, ni. Look this way. Alamak, pedas sebab tangan saya bergigil. Tidak dapat digambarkan betapa bersyukur dan tersentuhnya hati kami apabila akhirnya dapat melihat cahaya aurora yang terang menari-nari belatakan awan yang gelap seakan-akan meraihkan kesabaran kami setelah 4 jam menggigil kesejukan di luar. Let's take a picture. More closer. Big smile. Don't move. Let me check. Perfect, we got the picture. Let me see. Yeah. Okay, don't move, don't breathe. Inilah matlamat utama kami memilih Finland sebagai destinasi Me Time Mama untuk melihat Aurora Borealis dengan mata sendiri. Sebenarnya ni tak semestinya kalau pergi nak kejar ni Northern Lights boleh nampak. Ada orang tunggu 6 ke 8 jam tau. Hari ni kita untung Untung sekali. Kamila cakap, oh, you're very lucky tonight. Kami bayangkan kami bertukar-tukar lokasi dan kami seolah mengejar dan mendapat melihat Northern Lights. Sambil kami bercakap ni sekarang ni, kami sedang berlatar belakangkan Northern Lights. Yang sedang menari-nari di atas langit menemani kami. Luar biasa. Ken, what are you doing? I'm still taking pictures of Northern Lights. They are coming back again. Yeah. As you can see, they look pretty nice. I can show you the picture. So beautiful. There you go. That's crazy. Really good Northern Lights. Wow. Bila kita tengok gambar ni kan, kita tak macam satu posisi saja tahu. Kita kena ikut mana agaknya. Macam ni kita bergerak, saya rasa dah 360 darjah dah. Pusing. We can't turning around just to chase Northern Lights. Thank you so much, Quentin, for bringing us around. Yes. That was a pleasure, guys. I hope you enjoy. It was nice to see Northern Lights with you. Then I will see you next time. Come and visit again. Maybe Northern Lights. maybe in a hotter weather. What's weather? Sambil mengemas pakaian, hati terasa berat apabila mengenangkan kami bakal berpisah. Ini peluang terakhir bagi kami mencurah rasa. This trip really helped me a lot, especially with you guys. All our chats and everything. So, a better me, more adventurous, lagi fun. Because saya selalu bimbang risau tentang keluarga. I started out as a fun mum. I rasa. Tapi along the way, I actually lupa I was a fun mum. Sebab ada mula jadi garang. Ada mula jadi macam a stress mom. Sebab bila primary school sets in, you cannot help it. So when I'm talking to you both, when your children are so young, you are like such a fun mom. I'm like, where was that fun mom? Yang asyik anak bawa pergi USS lah, bawa pergi zoo lah. Almost every other day I akan bawa pergi park, Botanic Gardens. I think my son akan have that common memory. Oh, yeah, dah lama my mother did not do that to us. Instead of asking us about homework, asking us about dah belajar ke belum. So thank you girls. Mengingatkan I tentang how refreshing it was untuk be like a new mom. It's so refreshing lah, this feeling. Sebab I tahu I akan be more energized. Sebab kalau hidup kita terlalu rutin, kan? Kita tak boleh nak pause and macam be present for our children. So when I come home, I want to be the mom that I want to be. Sebenarnya like I want to be the old me plus the mom me. Gitu macam together. Match. Selesai sahaja sesi meluahkan perasaan, kami diminta keluar daripada kabin oleh juru kamera. Girls, come here. Can see the Borealis. Siapa sangka, rupanya ada kejutan menanti di luar. Kadang-kadang, sesuatu yang begitu indah hadir tanpa perlu dikejar. Wow, the camera is so clear. It's so crazy. Oh my God. Oh my God. It's so close.
So beautiful. I wish my husband could see this. Bagi saya, Me Time Mama ni adalah peringatan untuk kami semua. Untuk mengingatkan mama-mama yang selalu menonton ni bahawa kami sangat perlukan masa, me time untuk kami. Sesibuk mana pun kita. Jadi saya sebenarnya mengharapkan, sedih pula. Semua aktiviti-aktiviti yang kami lakukan ni akan memberikan anda perangsang semangat sekiranya anda rasa dah jadi mama ni, tak payahlah, sudah-sudahlah tu. Berikan anda perangsang bahawa, look girl, you still can do it. Ya, kami rasa seperti kita dapat jumpa semula diri kami yang kami sudah hilang setelah kita jadi mama ni semua kan, dan kita dapat recharge. Seperti yang saya selalu katakan, kalau kita recharge, kita dapat berikan perhatian dan kasih sayang yang lebih baik untuk keluarga kami dan anak-anak kami. Kita tak boleh run on an empty. Betul. Kalau kita tak ada benda untuk kasih, macam mana anak-anak dengan suami dengan keluarga kita. So inilah me time ni sangat mustahak, okay? So please take it when you can. Me Time Mama memulakan perjalanan ke hamparan putih bersalji ini dengan hati yang penuh ragu. Namun, di sepanjang langkah, kami belajar dan menemukan banyak makna yang tidak disangka. Kini, tibalah saatnya untuk kembali ke realiti. Terima kasih. Jaga diri dan jumpa lagi.